Tampin Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Datuk Pengerusi. Butiran 010400 Pengurusan Sumber Manusia Telah berkurangan daripada 146.3 juta Kepada 142.9 juta Saya ingin bertanya kepada Menteri Berapa ramai kah guru duka lara Di seluruh negara Apakah tindakan yang telah kerajaan lakukan untuk mengurangkan permasalahan tersebut? Bagaimana kementerian mengatasi masalah tersebut? Apakah situasi guru Dukalara ini telah memberi kesan kepada motivasi atau kualiti pendidikan di negara ini? Selain daripada itu, saya ingin bertanya kepada kementerian, bagaimana kerajaan telah berusaha mengurangkan beban guru dapat direngankan supaya kualiti pengajaran dan pembelajaran dapat dipertingkatkan lebih-lebih lagi kita berhadapan dengan pandemik COVID-19. Perkara butiran 060300 yang bersangkutan dengan memertabatkan bahasa Malaysia memperkukuhkan bahasa Inggeris. Saya ingin bertanya berapa jumlah sekolah yang telah terlibat dalam program ini? Apakah kementerian hendak menjadikan program ini sebagai dasar kepada sistem pendidikan pada keseluruhannya? Sejauh mana keberkesanan pelaksanaan dan apakah ia telah memberi manfaat kepada semua pelajar sejauh mana program ini telah merekayasa dalam memertabatkan bahasa Melayu mengapa terdapat rakyat Malaysia belum begitu fasih dalam pertuturan mereka dalam bahasa Melayu sedangkan bahasa Melayu telah menjadi bahasa yang boleh mendekatkan hubungan antara kaum bagaimana tindakan susulan yang telah dan akan diambil oleh kementerian dalam memastikan penggunaan bahasa Melayu dapat digunakan pakai secara tuntas dan fasih di kalangan masyarakat di negara ini. Apakah program ini telah dapat memperkukuhkan penggunaan bahasa Inggeris di kalangan pelajar? Butiran 060900 bantuan makanan asrama meningkat. Butiran 060900 rancangan makanan tambahan meningkat juga. Butiran 6061400 bantuan makan prasekolah pra juga meningkat dan Taniah dan Syabas. Cuma yang saya ingin bertanya kepada kementerian bagaimana peruntukan perkara ini meningkat dan bagaimana ia dibelanjakan sedangkan sekolah tidak dibuka dan pendidikan dilaksanakan tidak secara berdepan dan kebanyakannya dilaksanakan secara maya. Apakah makanan masih boleh disediakan atau bagaimana ia dilakukan sedangkan sesi persekolahan tidak dijalankan sepenuhnya? Apakah justifikasi bantuan makanan ini diteruskan? Apakah kerajaan berhasrat untuk membuka sekolah seperti sedia kala sebelum pandemik ini berlaku? Butiran 040100 bahan pengajaran dan pembelajaran telah menurun secara mendadak. Mengapa peruntukan ini dikurangkan sedangkan kita berhadapan dengan paradigma pendidikan yang telah berubah dan kita berhadapan dengan pandemik? Oleh kerana paradigma pendidikan lebih menjurus kepada penggunaan teknologi dan jangkauan jalur lebar yang lebih tinggi, kementerian sewajarnya mencari jalan yang lebih dinamik untuk semua pelajar mendapat pendidikan yang serata dan menyeluruh dan kita tidak mau lagi mendengar dan melihat ada pelajar-pelajar panjat pokok duduk di atas jambatan. Saya ingin bertanya kepada kementerian, bagaimana kementerian hendak mengatasi ketidakmampuan pelajar mendapat pelajaran kerana tidak sampai jalur lebar dan kekurangan perenti di kalangan mereka. Perkara seterusnya yang saya nak bangkitkan ialah soal 07000 iaitu bangunan dan pejabat Kementerian Pendidikan KPM. Saya amat terkilan dengan idea projek pembangunan dan pejabat KPM yang dilakukan di tengah-tengah musim pandemik ini. Peruntukan sehingga 226 juta sangat keterlaluan di mana ia jelas bukan merupakan prioriti buat masa ini. Apakah membina ataupun mengubah suai pejabat suatu kemestian pada masa ini? Saya berharap projek seperti ini perlu dikaji semula sejauh mana keperluan bangunan ini diubah suai. Perkara Tampin. seterusnya yang, Muhammad Tampin. yang saya nak sebut. Ya. Yang Muhammad Tampin, mohon menjelaskan. Perkenaan dengan peruntukan untuk bangunan uh, kementerian, apakah ke Pandangan daripada Yang Berhormat Tamping kalau saya cadangkan bahawa sebahagian daripada peruntukan tersebut digunakan untuk membantu membina bangunan-bangunan gantian untuk sekolah-sekolah yang sedia ada termasuk SJKT Kuala Pilah yang mana bangunannya cukup daif dan perlu diganti dengan bangunan baru yang saya percaya hanya kosnya setakat beberapa juta saja tak payah sampai 200 juta. Apa pandangan Yang Berhormat Tamping? Terima kasih. Uh... Terasa kerana memberi sedikit maklumat kepada kita dan masukkan ianya sebahagian daripada ucapan saya. Perkara yang terakhir yang saya nak sebut ialah soal pengusaha-pengusaha uh, bas sekolah dan juga kantin-kantin sekolah yang berhadapan dengan uh, apabila berhadapan pandemik ini sendiri. Yang saya fikir ianya memberi kesan yang cukup signifikan kepada perkembangan ataupun pendapatan mereka. Justru itu apakah tindakan dan juga perkara yang akan dilakukan oleh Kementerian untuk mengatasi perkara ini? Terima kasih Datuk pengerusi.